أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبحمده السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله الحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke atas junjungan dan kasih hati kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, demikian juga keluarga, para sahabat serta orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah beliau dan mencintai beliau. Wassalawatullahi wassalamuhu alaika sayyidi ya Rasulullah. Para sahabat sekalian, pagi ini insyaallah kita akan kembali meneruskan ataupun melanjutkan kajian kita tentang adab dan akhlak bermuamalah atau berinteraksi dengan Al-Qur'an daripada kitab At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Qur'an yang dikarang oleh Sayyidil Imam An-Nawawi radhiyallahu taala anhu bi isnadil muttasil an masyayikhina ila al-Imam An-Nawawi fi kitabil musamma Bit-Tibyan fi Adabi Hamalatil Qur'an ila an qala radhiyallahu taala anhu wa nafa'ana Allahu bi 'ulumihi wa 'ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi as-salihin fid dharain Allahumma amin. Faslun fi ikhtisaris sujud. Pasal yang menjelaskan tentang meringkas sujud. Seperti yang telah kita fahami sebelum ini, sedia maklum bahwa sujud tilawah ini hukumnya sunnah, bukan wajib dalam mazhab Syafi'i. Adapun dalam mazhab Hanafi hukumnya wajib. Itulah perbezaan para ulama berkenaan dengan sujud tilawah. Jumhur para ulama diantaranya adalah pendapat atau pandangan Imam Syafi'i, demikian juga Imam Malik, Imam Ahmad, demikian juga ulama-ulama yang lain. Jumhur para ulama mengatakan bahwa sujud tilawah hukumnya sunnah. Adapun Imam Abu Hanifah, beliau mempunyai pendapat sendiri yaitu wajib. Faslun fi ikhtisaris sujud. Fasal yang menjelaskan tentang meringkas sujud. Wa huwa ay yaqra ayatan aw ayatayn thumma yasjud, yaitu seseorang membaca satu atau dua ayat setelah itu sujud. Jadi setelah kita membaca ayat sajadah, kita dibenarkan untuk menjaraki, ya. Apa menjaraki itu maknanya tidak terus sujud lah. Boleh kita baca atau baca satu ayat atau dua ayat, selepas itu barulah kita sujud.
Tetapi lebih afdal tuh selepas kita baca ayat saja tuh seketika itu juga kita kena sujud. Itu yang lebih afdal. Haka Al-Munziri an Sya'bi wal Hasan al-Basri wa Muhammad bin Sirin wa Nakhai wa Ahmad wa Ishaq wa annahum karihu dzalik. Akan tetapi telah dinakalkan atau diriwayatkan daripada Imam Al-Munzir, demikian juga Ibnul Munzir, Asy-Sya'bi, Hasan al-Basri, Imam Muhammad bin Sirin, wan Nakhai, Imam Ahmad, Imam Ishaq. Yang dimaksud dengan Ishaq di sini adalah Ishaq Ar-Rahawai atau Ar-Rahuya gitu ya. Annahum karihu dzalik. Ya, beliau-beliau atau mereka-mereka ini tak suka menangguhkan sujud tilawah itu. Jadi beliau lebih suka bila mana selepas dia baca ayat sejadah itu terus dia sujud tilawah. Wa an Abi Hanifah wa Muhammad bin Al-Hasan wa Abi Thawr annahu la ba'sa bi wa hadha muqtada madhhabina. Adapun daripada Imam Abu Hanifah, ya, Imam Muhammad bin Hasan, Abi Thawr dan ulama yang lain, mereka mengatakan tak mengapa, tak ada masalah. Kalau sekiranya dia baca 1 atau 2 ayat selepas baca ayat sajadah itu barulah dia sujud, tak ada masalah. Wa hadza muqtada madhhabina, dan ini mengikut sama juga dengan apa yang menjadi pandangan daripada mazhab kita, yaitu mazhab Syafi'i. Sebab Imam Nawawi ini adalah pemuka atau ulama imam dalam mazhab Syafi'i. Jadi tak mengapa selepas baca ayat sajadah baca ayat 1 atau 2 yang pendek-pendek, lepas itu barulah sujud. Tapi alangkah lebih afdolnya bila mana selepas kita baca ayat sajadah itu terus kita sujud tilawah. Faslun idza kana musalliyan munfaridan sajada li qiraati nafsihi. Falau taraka sujud tilawati wa raqa' thumma arada an yasjuda li tilawati lam yajuz. Pasal yang menjelaskan bila mana seseorang sedang salat sendirian atau seorang diri, ya, salat seorang diri, dan dia membaca ayat sajadah li qiraati nafsi, maka hendaklah dia sujud mengikut bacaan dia, bukan bacaan orang lain. Kalau dia sedang salat macam itu kan, dia sedang salat, dia mendengar dia membaca ayat sajadah, maka dia sujud tilawah itu mengikut diri dia, mengikut apa yang dia baca. Tapi kalau sekiranya dia sedang sholat, lalu kemudian mendengar ada orang lain yang membaca ayat sajadah, lalu kemudian dia sujud sebab mendengar bacaan ayat sajadah daripada orang lain itu, bila mana dia tahu bahwa itu boleh membatalkan sholat, lalu dia melakukannya, maka sholatnya batal. Tapi kalau dia tak tahu hukum, maka maknanya dimaafkan. Falau taraka sujud tilawati wa raka' thumma arada an yasjuda litilawati lam yajuz. Tapi bila mana sekiranya dia meninggalkan atau tidak tak nak sujud tilawah, dia baca ayat sejadah itu tapi dia tak nak sujud tilawah, lalu kemudian dia ruku, setelah ruku baru ada keinginan dalam diri dia nak sujud tilawah setelah ruku lah kan. Lalu kemudian dia sujud, maka tidak boleh, tak dibenarkan. Nah, ini perlu kita perhatikan dengan baik, dengan teliti. Bila mana ada seseorang yang dalam sholat dia membaca ayat sajadah, tetapi dia meninggalkan sujud tilawah, dia tak nak sujud tilawah. Lalu kemudian dia ruku dia sempurna dah kan, Thumma arada an yasjuda litilawati lam yajuz. Kemudian manakala ruku dia dah sempurna, tiba-tiba dia terfikir nak sujud tilawah juga, ya, maka itu tak dibenarkan. Fa in fa'ala ma'al ilmi batalat salatu. Bila mana dia paksa diri juga dia sujud, ya, dan dia mengetahui bahwa itu boleh membatalkan salat, maka salatnya batal. Ya kan? Dah ruku dah. Mula-mula dia tak nak sujud tilawah. Dah ruku dah sempurna, ruku dia lurus dah. Dia belakang dia ini lurus kan, sejajar macam tu. Lepas tu ada keinginan untuk dia terus sujud ke bawah. Ya, nak sujud tilawah lah itu kan. Maka itu tak dibenarkan. Sebab tujuan dia tadi
dia dah berniat untuk tidak melakukannya kan. Tapi kenapa pula dia tukar niat? Itu boleh membatalkan sholat. Bila mana dia melakukannya dalam keadaan dia tahu bahwa itu adalah di antara perkara yang boleh membatalkan sholat. Fa in kana qad hawa ila ar-ruku'i wa lam yasli ila haddi ar-raki'ina jaza ay yasjuda lit-tilawah. Tapi kalau sekiranya mula-mula memang dia tak nak sujud tilawah, nak terus ruku kan, tetapi belum lagi ruku itu sempurna, melintas dalam pikiran dia yang dia itu nak teruskan, nak terus ke bawah sujud untuk sujud tilawah, walaupun tadi dia berniat tak nak lakukan, tapi ruku itu belum sempurna lagi, maka tidak mengapa, tak ada masalah. Boleh dia sujud tilawah. Walau hawa li sujudi tilawati thumma badalahu wa raja'a ila al-qiyam jaz. Kalau sekiranya ada seseorang yang setelah membaca ayat sajadah, kemudian dia mula nak sujud tilawah, nak gerak-gerak dah kan, turun nak sujud tilawah, tiba-tiba aja dia berpikir, saya tak nak sujud tilawah lah, tak apa sebab ini sunnah aja. Ya, sebelum dia sampai ke bawah, ya, maknanya setengah daripada perjalanan tu, bila mana dia nak kembali berdiri untuk meneruskan bacaan dia, maka tak mengapa. Janji belum sampai kepada posisi sujud macam itu. Boleh dia berdiri. Thumma badalahu wa raka'a ila al-qiyami wa raja'a ila al-qiyami jaz. Boleh kata beliau. Amma idza asgha al-munfaridu bis-salati li-qira'ati qari'in fi as-salati aw ghairiha fala yajuzu lahu ay yasjuda. Walau sajada ma'al ilmi batalat salati. Adapun bila mana ada seseorang yang sedang salat seorang diri, tiba-tiba dia mendengar ada orang lain yang sedang membaca ayat sejadah, sama ada orang itu sedang salat ataupun di luar salat, ini salat sendiri kan. Dia salat sendiri, dia sedang salat sunat misal. Tiba-tiba aja ada orang yang membaca ayat sajadah. Ya, di luar salat ataupun di dalam salat, ada orang yang sedang salat juga di sebelah sana. Dia membaca ayat sajadah, dan ada juga orang yang tidak sholat sedang duduk membaca Al-Quran dan membaca ayat sajadah, maka ya, dia tidak dibenarkan untuk sujud disebabkan mendengarkan ayat sajadah daripada orang lain ketika mana dia sedang sholat seorang diri. Macam itu. Walau sajada ma'al ilmi batalat salatu. Kalau sekiranya dia terpaksa juga, ya, paksa dirilah macam itu, ya, sujud, dan dia mengetahui bahwa itu boleh membatalkan sholat, maka sholatnya batal. Ini diantara perkara-perkara yang memang nampak biasa-biasa, tapi perlu kita ambil berat. Sebab apa? Menentukan sah atau tidaknya sholat kita. Macam itu. Ammal musalli fi jama'atin, adapun orang yang sholat berjamaah, fa in kana imaman fa huwa kal munfarid. Kalau sekiranya dia sebagai seorang imam, maka dia macam orang yang sholat sendiri. Macam orang yang sedang sholat sendirian. Maksudnya apa? Dia tak boleh sujud tilawah, sebab mendengarkan bacaan orang di luar sholat, orang di luar jamaah itu membaca ayat sajadah, ataupun mendengarkan bacaan ayat sajadah daripada orang yang sedang sholat juga, ya, di luar sana. Misalkan dia menjadi imam, Allahu Akbar, tiba-tiba aja ada orang sedang duduk dekat tiang itu membaca wasjud waqtarib misalkan, maka dia tak boleh dia tak boleh sujud tilawah. Sebab apa? Ya, dia sedang dalam keadaan sholat, dan ya, orang yang membaca itu bukan imam dia, itu adalah orang asing kan, orang luar, bukan bahagian daripada jamaah dia. Ya, macam tu. Wa idza sajada al-imamu li tilawati nafsihi wajaba 'ala al-ma'mumi ay yasjuda ma'ah. Kalau sekiranya seorang imam ini, ya, membaca ayat sajadah dan kemudian dia sujud tilawah, maka seluruh makmum diwajibkan untuk ikut sujud bersamanya. Diwajibkan untuk ikut sujud bersama dia. Kalau makmum itu tak sujud, walaupun sunnah, sujud tilawah ini sunnah, maka salat makmum yang tak ikut sujud tilawah itu boleh batal. Wa idza sajada al-imamu li tilawati nafsihi wajaba 'ala al-ma'mumi ay yasjuda ma'ah. Fa in lam yaf'al batalat salatu. Sekiranya para makmum tidak mengikuti gerakan imam yang sedang sujud tilawah itu, maka ya, menjadi batalah salat mereka.
Fa illam yasjudil imamu lam yajuz lil ma'mumi ay yasjud. Kalau sekiranya seorang imam membaca ayat sajadah, tapi imam ini tak nak sujud tilawah, maka para makmum tak boleh sujud suka-suka hati. Tak boleh sujud. Dia kena ikut gerakan imam lah. Innama ju'ilal imamu liyu'tamma bih. Ya, sabda baginda sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya imam itu dijadikan sebagai pengetua agar diikuti. Ya, agar kita ikuti. Innama ju'ilal imamu liyu'tamma bih. Sabda baginda sallallahu alaihi wasallam. Fa idza sajada batalat salatuhum. Bila mana para makmum atau makmum ini sujud tilawah tapi imam tak sujud, maka si makmum salat dia batal. Walakin yustahabbu ay yasjuda idza faraga minas salati wa la yata'akkad. Akan tetapi kalau sekiranya si imam ini membaca ayat sajadah tapi dia tak sujud, ya, nanti si makmum selepas salam dia disunnahkan untuk sujud tilawah. Disunatkan untuk sujud tilawah dalam mazhab Syafi'i. Tapi tak dikira sebagai sunnah muakkad. Sunnah biasa aja. Disunahkan biasa, sunnah biasa. Jadi dah salam dah nanti, assalamualaikum terus dia sujud tilawah. Jangan pula sujud tilawah sebelum salam, Iya, salam dulu, assalamualaikum, lepas itu barulah dia sujud tilawah. Boleh ya? Nah, tapi ada pengecualian. Saya masih ingat pada pembahasan sebelum ini kita kena ambil tahu juga. Kan ada perbezaan para ulama berkenaan dengan berapa jumlah ayat sajadah dalam Al-Quran kan. Ada yang mengatakan 11, Imam Malik. Ada yang mengatakan 15, Imam Abu Hanifah dan salah satu di antara pendapat Imam Ahmad. Dan ada yang mengatakan 14, Imam Syafi'i dan jumhur para ulama. Nah, ada satu perbezaan di kalangan para ulama berkenaan dengan ayat sajadah yang ada dalam surat Shad. Kalau ayat sajadah yang ada dalam surat Shad ini dikira sebagai ayat sajadah yang wajib seseorang sujud tilawah bila mana membacanya menurut atau mengikut mazhab Abu Hanifah. Oke? Kalau sekiranya yang menjadi imam ini adalah bermazhab Hanafi, Imam Abu Hanifah, membaca ayat sajadah dalam surat Shad itu kan. Lalu kemudian beliau si imam ini sujud tilawah dan ternyata makmum kat belakang tu bermazhab Syafi'i, dia tak nak sujud tilawah, maka solat dia tak batal. Sebab apa? Ayat sajadah dalam surat Shad ini mengikut mazhab Syafi'i bukan ayat sajadah yang memang kita digalakkan untuk sujud tilawah. Jadi itu perbezaan pandangan para imam. Nah, cukup halus lah perbezaan itu. Itu kita kena paham juga tuh. Walaupun mungkin kita seumur hidup kita tidak akan pernah jumpa dengan perkara macam itu dalam sholat kita kan, tapi sekurang-kurangnya kita tahulah hukum hakam dia. Walau sajada al-imamu lam ya'lam wa lam ya'lamil ma'mumu hatta rafa'a al-imamu ra'sahu minas sujudi fa huwa ma'dzurun fi takhallufihi wa la yajuzu ay yasjuda. Kalau sekiranya seorang imam sujud, dia baca ayat sajadah, imam ini sujud yang turun, tapi ternyata mungkin sebab ngantuk si makmum ini tak perasan, tak sadar. Kalau dalam bahasa Indonesia tidak sadar, kalau dalam bahasa Melayu tak perasan yang imam ini sujud tilawah. Lalu kemudian imam ini dah nak kembali ke berdiri dah kan. Tadi kan dia sujud tilawah, dia dah nak berdiri dah. Daripada sujud tilawah itu barulah si makmum sedar. Kenapa pula saya tak sedar saya tak perasan yang imam ini sujud tilawah. Tapi bila mana imam itu dah mula berdiri, kembali berdiri, barulah dia sedar, alamak, imam ini sujud tilawah pula. Kenapa saya tak sedar? Kenapa saya tak perasan kan? Maka si makmum ini tak boleh sujud. Sebab si imam dah kembali dah daripada sujud kan, kembali berdiri dah. Kecuali bila mana si imam ini masih lagi sedang dalam keadaan sujud, barulah si makmum ini ya kena ikut sujud. Macam itu. Itu masuk daripada
Walau sajada al-imam wa lam ya'lam al-ma'mum hatta rafa'a al-imam ra'sahu min as-sujud fa huwa ma'dzurun fi takhallufihi wa la yajuzu ayyasjuda. Dan itu dimaafkan. Ya, macam itu. Walau alima wal imamu ba'du fi sujudi wajib as-sujud. Kalau sekiranya dia perasan, dia tahu yang imam itu sedang sujud dan imam ini masih lagi dalam keadaan sujud, maka wajib baginya untuk segera sujud. Si makmum ini wajib ke atasnya untuk segera sujud. Sebab imam masih dalam keadaan sujud. Tapi kalau dia dah angkat kepala nak berdiri semula, maka si makmum tak dibenarkan untuk sujud. Bila mana dia paksa diri dia juga untuk sujud, ketika mana imam dah mengangkat kepala ingin kembali berdiri setelah sujud, maka solat si makmum ini batal. Falau hawa ila sujudi wa rafa'a al-imamu wa huwa fil huwi rafa ma'ahu wa lam yajuz as-sujud wa lam yajuz as-sujudu. Kalau sekiranya si imam ini baca ayat sajadah dan dia hendak sujud tilawah, ya kan? Dia hendak sujud tilawah, tapi gerakan si imam ini cukup laju sangat, sebab mungkin dia masih muda lagi kan, cergas lah macam tu. Laju. Si makmum nih baru nak mulakan gerakan nak sujud itu, tiba-tiba aja ternyata si imam ni dah nak berdiri semula kan. Maka si makmum ini kena ikut gerakan imam, terus kembali berdiri, tak payah nak sujud. Kalau dia sujud juga maka solat dia batal. Wa hakadha ad-dha'ifu alladhi huwa ma'a al-imami idza rafa'a al-imamu qabla bulughi ad-dha'if ila as-sujud li sur'ati al-imami wa but'i al-ma'mumi yarji'u ma'ahu wa la yasjud. Demikian juga ada seorang yang sedang sakit atau sedang dhaif lah, tubuh badan dia tak seberapa sehat kan. Imam sujud tilawah, dia mulakan gerakan, samalah dia bersamaan dengan imam. Tapi disebabkan karena gerakan dia ini lambat sangat kan, slow sangat, imam melaju pula. Baru nak sujud, tiba-tiba aja imam mengangkat kepala. Ini pelik juga nih. Ya, baru si makmum ini baru nak sujud, ya baki dalam 5 cm lah misalkan nak sujud itu, tiba-tiba aja kepala imam terangkat. Ya, nak bangun semula untuk berdiri setelah sujud kan, maka si makmum ini tak boleh sujud. Dia kena terus ikut gerakan imam. Macam itu. Wa amma idza kana al-musalli ma'muman fala yajuzu an yasjuda li qira'ati amma idza kana al-musalli ma'muman fala yajuzu an yasjuda li qira'ati nafsihi wala li qira'ati ghairi imami. Adapun seseorang yang sedang salat sebagai makmum, dia sebagai makmum, maka dia tak boleh sujud sebab dia disebabkan kerana dia membaca ayat sajadah. Misal saya sebagai seorang makmum dalam solat ini menjadi sebagai seorang makmum, saya membaca ayat sajadah. Adakah saya boleh sujud tilawah? Ya, tak dibenarkan. Ya, sebab gerakan makmum kena mengikut gerakan imam. Ya, demikian juga kalau sekiranya si makmum ini mendengar bacaan ayat sajadah daripada orang lain, bukan imam dia, ya, dia tidak dibenarkan untuk sujud. Ya, tidak dibenarkan untuk sujud tilawah sebab imam dia tak sujud tilawah. Kecuali bila mana imam dia sujud tilawah disebabkan kerana bacaan dia bukan bacaan orang lain, maka barulah si makmum ini diwajibkan untuk mengikut kepada gerakan sujud sang imam. Fa in sajada batala salatu. Bila mana si makmum tadi itu sujud, ya, maka sujud sebab bacaan orang lain atau bacaan dia sendiri bukan bacaan imam, dan imam juga tidak sujud, maka salat si makmum ini batal. Wa yukrahu lahu qira'atus sajadah, dan dimakruhkan bagi seorang makmum untuk membaca ayat sajadah ketika menjadi makmum. Makruh hukum dia. Wa yukrahu lahul isga'u ila qira'ati ghairi imami, dan juga makruh baginya untuk memperhatikan atau untuk mendengarkan bacaan Al-Qur'an selain bacaan imam dia. Misal sedang salat jamaah, salat berjamaah. Di belakang kita ini, kita sedang salat berjamaah. Ada seorang pakcik itu sedang membaca Al-Qur'an.
Ya, imam juga sedang membaca Al-Quran, tapi Pak C ini tidak ikut sholat berjamaah. Maka perhatian seorang makmum ini kena tumpukan kepada bacaan si imam. Jangan pula menumpukan fikiran dan ingatan perhatian dia kepada bacaan Al-Quran Pak C itu. Sebab imam ini menjadi panutan dia kan, menjadi ikutan dia. Faslun fi waqti sujudi litilawah. Fasal yang menjelaskan tentang masa atau waktu dilakukannya sujud tilawah. Qala ulama, para ulama berkata, yang bagi ayyaqa'a aqiba ayati sajdati allati qara'aha aw sami'aha. Ya, hendaklah sujud tilawah ini dilakukan oleh seseorang setelah membaca ayat sajadah, setelah membaca terus sujud macam itulah. Allati qara'aha, yang dia baca ataupun yang dia dengar daripada orang lain. Ketika dia mendengarnya bukan dalam keadaan sholat sebagai makmum, seperti yang dijelaskan tadi, maka disunnahkan seketika itu juga terus sujud tilawah. Fa in akhara walam yatulil faslu sajad. Kalau sekiranya dia menangguhkan sujud itu dan masa itu tak seberapa lama kan, mungkin dalam 30 saah lah, 30 detik atau 35 detik, nah, maka dia boleh sujud tilawah. Tapi kalau masa dia dah panjang dah lama tak payah sujud tilawah dah. Misal dia baca ayat sajadah, lepas tu dia pergi kedai dulu beli minuman misal, ya minum kopi lah. Lepas tu balik rumah baru dia nak sujud, nah, itu tak mendapatkan pahala sujud tilawah lah itu. Sebab apa? Fasal itu maknanya batasan dah lama sangat kan. Atau misal baca ayat sajadah, tiba-tiba handphone dia berbunyi kan, berdering. Dia angkat, dia sembang dulu dengan kawan dia 5-6 menit, lepas tu barulah dia sadar, saya belum sujud tilawah lah tadi. Dia letak HP dia, handphone dia, lepas tu dia sujud, maka dia tidak mendapatkan pahala daripada sujud itu. Tak dikira sebagai sujud tilawah lah itu. Sebab fasal atau jarak antara bacaan ayat sajadah dengan sujud dia itu dah cukup jauh lah macam itu. Wa in tala faqad fata sujud. Bila mana jarak antara bacaan ayat sajadah dengan sujud dia itu cukup jauh, maka dah terlewat dah. Sujud itu maknanya tak payah nak sujud. Fala yaqdi 'ala al-madhhab as-sahih al-masyhur, dan dia tidak perlu mengqadha. Sebab yang diqadha itu setakat salat. Bukan sujud tak payah nak qadha. Ini pandangan mazhab sahih, mazhab yang sahih dan masyhur. Kama la yaqdi salat al-kusuf. Demikian juga seperti mana dia tidak perlu mengqadha salat kusuf. Sebab salat kusuf ini kan adalah salat yang terikat oleh masa tertentu, gerhana. Ketika gerhana itulah salat kusuf itu disunnahkan. Jadi illah dia adalah datangnya kewajiban hukum sunnah dia berlaku ketika mana berlakunya gerhana. Bila mana gerhana dah berlalu dah, maka tak payah kita nak mengqadha sebab hukumnya dah tak wujud dah kan. Macam tu. Manakala hukum ini dia akan senantiasa mengikut kewujudan atau tak wujudnya illat atau sebab hukum. Kata para ulama, al-hukmu yaduru ma'illatihi wujudan wa adama. Hukum itu akan senantiasa mengikut sebab hukum. Bila mana sebab hukum ada, wujud, maka hukum itu wujud. Tapi kalau sekiranya sebab hukum dia dah pergi dah lenyap, hilang dah, maka hukum pun ikut lenyap bersamanya, hilang dah, pergi dah. Wa qala ba'du ashabina fihi qaulun dha'ifun annahu yaqdi kama yaqdi as-sunan ar-ratibata ka sunnati subhi wadh-dhuhri wa ghairiha. Ada di kalangan para ulama mazhab Syafi'i, tetapi pendapat ini adalah atau pandangan ini adalah pandangan yang dhaif. Sesungguhnya seseorang bila mana dia terlepas salat kusuf atau gerhana, sama ada gerhana bulan, kusuf dan khusuf macam itu, maka dia disunnahkan atau digalakkan untuk mengqadhanya seperti mana disunnahkan untuk mengqadha salat-salat sunat rawatib. Ya kan? Sunat rawatib, contoh salat sunat subuh, zuhur dan lain sebagainya.
Itu tapi ini pendapat yang pendapat yang dhaif ya. Mengqadha salat kusuf itu pendapat yang dhaif dalam semua mazhab, demikian juga dalam mazhab Syafi'i. Wa amma idza kana al-qari'u aw al-mustami'u muhkithan 'inda tilawati sajdati fa in tatahhara 'ala qurbin sajad. Adapun bila mana ada seseorang yang sedang membaca ayat sajadah dalam keadaan tidak berwudu, tidak suci. Ya, demikian juga ada orang yang mendengarkan bacaan Al-Quran dalam keadaan tidak suci. Ya, kalau sekiranya dia boleh berwudu segera untuk sujud tilawah, maka hendaklah dia berwudu sejenak segera, lepas itu sujud tilawah. Tapi kalau sekiranya nak ambil wudu ini ambil masa, sebab mungkin tempat wudu itu cukup jauh misal katalah, atau mungkin air pula tak ada kan, maka tak payahlah. Ya, macam itu. Wa in ta'akhkharat taharatuhu hatta tala al-faslu fas-sahihu al-mukhtaru alladhi qata'a bihi al-aktsaruna annahu la yasjud. Adapun sekiranya taharah itu perlu kepada masa yang panjang sebab tempat dia jauh misal katalah, atau air tak ada, atau mungkin dia malas lah nak sentuh air ni malas sebab sejuk sangat kan, misal musim hujan. Atau musim sejuk lah macam di Mesir dan di beberapa negara yang lain, maka ya dah terlepas peluang lah untuk sujud tilawah itu. Ya, itu kata pendapat yang paling sahih yang dipegang oleh majoriti para ulama. Tak payah dia sujud. Wa qila yasjud, tetapi ada pendapat yang menyalahi pendapat majoriti para ulama yang berkata bahwa hendaklah dia sujud. Jadi situ ada pilihan lah kan, mengikut keadaan kita. Kalau kita sebagai orang yang sedang ditarbiyah mengamalkan tasawuf misal, kita kena segera ambil air wudu sebab nak mentarbiyah nafsu kita. Ya, tapi kalau kita pemalas, buatlah suka-suka hati sebab ini sunnah kan. Tapi kalau bagi orang yang sedang ditarbiyah hati dia oleh seorang mursyid, oleh seorang guru kan, maka hendaklah dia senantiasa memaksa nafsu dia untuk melakukan ibadah-ibadah walaupun ibadah itu tidak diinginkan oleh nafsu. Macam tadi kan, dengar ayat sajadah kita sedang minum kopi misalnya, Masya Allah, tiba aja ada kawan kita baca ayat sajadah, kita pula dalam keadaan tak berwudu, sunnah kan sujud tilawah. Nah kalau betul-betul dia ini adalah orang yang ditarbiyah, orang yang patuh dan tunduk kepada pentarbiyahan tu, dia kena segera pergi ambil air wudu, lepas tu sujud tilawah. Ya, kalau dia nak betul-betul menjadi betul-betul nak mentarbiyah diri dia lah kan. Tapi kalau dia suka-suka hati, dia cakap ini sunnah je pun, tak apalah. Maknanya dia telah pun keluar daripada adab seorang murid yang sedang ditarbiyah. Memang beratlah ya, mengikuti pentarbiyahan itu memang berat. Tapi kan hasil dia, ya natijah dia memang kemuliaan kan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wa huwa ikhtiyarul Baghawi min ashabina kama yujibul muadzinu ba'dal faraghi minas shalah. Dan ini merupakan pandangan daripada Imam Baghawi ya, dalam mazhab Syafi'i. Seperti mana kata beliau, seseorang digalakkan untuk menjawab azan setelah azan berlalu kalau sekiranya di saat azan itu dia tak sempat nak menjawab azan. Misal sedang azan, dia ketika azan dia sedang belajar atau mengajar lah kan, mengajar perkara yang betul-betul cukup penting lah, penting sangat lah. Dia mengajar. Kalau dia berhenti sejenak, sekejap, maka mungkin pemahaman itu akan terputus macam itu kan. Maka dia teruskan mengajar. Ya. Bila mana dah selesai mengajar dan azan pun dah selesai, dia disunahkan untuk menjawab azan selepas itu. Itu sunnah menurut Al-Imamul Baghawi daripada golongan mazhab Syafi'i. Wal i'tibaru fi tulil fasli fi hadzal bil 'urfi 'ala al-mukhtar wallahu a'lam. Adapun batasan had
uh, apa dia lama atau tidaknya antara sujud dengan antara bacaan ayat tilawah dengan sujud itu mengikut kebiasaan ya agak-agak mungkin ya 30 sampai 50 saat lah ya. Sebelum 50 saat kalau kita berada di tempat 50 saat kan, maknanya itulah agak-agaknya batasan kita sunnah sujud tilawah. Kalau selepas 50 saat itu udah hilang dah kesunahan dia. Kecuali bagi seseorang yang ingin melakukan wudu, nak berwudu lah kan, nak berwudu ini memang ambil masa kan. Maka batasan masa antara bacaan ayat sajadah dan sujud tilawah itu boleh diperpanjang mengikut keadaan orang yang nak sujud. Kalau sekiranya dia sedang duduk kat situ, kat tempat yang suci, bersih, lepas tu pula dia dalam keadaan berwudu, ya kan, suci daripada hadas. Ada orang yang membaca ayat sajadah, dia tangguh-tangguhkan, misal dia slow je, santai je, sampailah kepada 50 saat misal dia tak sujud lagi, maknanya dah berlalulah masa sunnah dia untuk sujud. Adapun bila mana seorang itu dalam keadaan tak berwudu dan dia nak sujud juga, maka dia kena ambil masalah untuk berwudu kan, ambil masa mungkin dalam 2, 3 atau 5 minit, lepas tu dia balik, barulah dia sujud. Itu tak mengapa sebab memang ada asbab kan, ada asbab dia nak berwudu dulu macam tu. Faslun idza qara'a as-sajadati kullaha aw sajadatin minha fi majlisin wahidin sajada li kulli sajadatin bila khilaf. Pasal yang menjelaskan bila mana seseorang membaca seluruh ayat sajadah. Dalam mazhab Syafi'i jumlah dia 14, dalam mazhab Hanafi jumlah dia 15, dalam mazhab Hambali jumlah dia 14, ada juga pendapat beliau yang mengatakan 15, adapun dalam mazhab Maliki 11. Macam itu kan. Dia baca semua ayat sajadah tu dia himpun lah kan. Dia jadikan sebagai wirid misal, dia himpun seluruh ayat sajadah tu. Maka dia disunahkan untuk sujud pada setiap bacaan satu ayat sajadah bila mana dia membacanya di satu majelis, di tempat yang sama. Ya, baca satu ayat sajadah, dia sujud tilawah. Kalau nak sujud lah sunnah kan. Baca ayat yang kedua, sujud pula. Ayat yang ketiga, sujud pula. Itu tanpa adanya khilaf para ulama. Itu para ulama dah sepakat dah. Bila mana dia membacanya di satu majelis, tapi kalau misal dia membaca di majelis yang berbeza, misal di sini dia baca satu ayat, lepas itu dia berpindah pula. Dia pindah ke majelis tempat yang lain, baca satu ayat. Ya. Maka di situ kata para ulama ya ikut ikut keadaan dia lah. Kalau dia nak sujud sila sujud, kalau tak sujud tak ada masalah. Macam tu. Wa in karrara al-ayata al-wahidata fi majalis sajada li kulli marratin bila khilaf. Demikian juga kalau sekiranya dia setakat membaca satu ayat sajadah aja, tetapi dia membacanya di majelis yang berbeza. Di sini dia baca sekali, lepas itu pula kat sana dia berpindah, dia baca pula sekali. Tapi ayat dia sama aja kan, satu ayat aja. Maka setiap kali dia membaca sekali itu, maka disunahkan untuk sujud tilawah. Walaupun ayat dia satu je, tetapi berulang-ulang kali di majelis yang berbeza, di tempat yang berbeza. Macam. Fa in karraraha fil majlisil wahidi nuzir. Tapi bila mana dia membaca satu ayat sajadah, satu ayat je, tetapi berulang-ulang kali dalam satu majlis, maka tengoklah kata beliau, fa illam yasjud lil marratil ula kafahu sajadatun wahidatun anil jami'i. Kalau sekiranya bacaan selepas bacaan ayat sajadah yang pertama itu dia tidak sujud, ya kan? Maka cukup memadailah baginya untuk sujud pada sujud yang berikutnya. Ya, macam itu. Maknanya kalau ayat-ayat dia setakat satu je dalam satu majelis diulang-ulang berulang-ulang kali, maka tidak dia boleh sujud setakat sekali je. Sekali je dia sujud. Bacaan yang pertama itu dia belum sujud. Tapi bila mana dia dah sujud dah, maka dia kena sujud pula pada bacaan yang kedua. Macam itu. Boleh bezakan tak? Contoh misal, saya membaca ayat sajadah di sini,
Misal katalah wasjud waqtarib. Ya kan? Wasjud waqtarib. Pada bacaan yang pertama saya tak sujud. Saya ulang pula ayat itu 1, 2, 3 sampai 5 kali. Lepas itu saya sujud pada bacaan yang terakhir. Setakat pada bacaan yang terakhir. Selepas membaca bacaan yang kelima itu, maka memadailah ya satu sujud yang terakhir itu bagi seluruh bacaan ya 1, 2, 3 sampai ke 4 macam itu. Dah memadai dah kata beliau. Wa in sajada lil ula fa fihi thalathatu aujuhin. Tetapi bila mana dia sujud pada bacaan yang pertama, dia membaca satu ayat sajadah berulang-ulang kali. Mungkin 3 atau 4 kali. Tetapi selepas dia membaca kali pertama itu dia terus sujud, maka di sini pendapat para ulama ada 3. Ada 3 pendapat para ulama. As-sahhuha yasjudu likulli marratin sajdatan litajaddudi sababi ba'da tauqifi atau ba'da tawfiyati hukmil ula. Pendapat yang paling sahih kata Al-Imamul An-Nawawi radhiyallahu taala, maka dia kena sujud pada setiap satu bacaan ya, sebab sebabnya yang berbeza. Disebabkan karena sebab yang berbeza. Yang pertama tadi dia kena sujud disebabkan oleh bacaan yang pertama kan. Yang kedua pula disebabkan oleh bacaan yang kedua. Yang ketiga disebabkan oleh bacaan yang ketiga. Jadi antara sujud yang pertama dan ayat yang pertama itu berbeza dengan antara sujud pertama dan ayat yang kedua. Ayat kedua dan sujud yang kedua masing-masing mempunyai asbab yang berbeza-beza. Itu pendapat yang paling sahih. Maknanya walaupun ayat itu satu je, tetapi bila mana dibaca berulang-ulang kali, maka dia digalakkan untuk sujud pada setiap bacaan. Sebab sujudnya berbeza-beza, yaitu bacaan. Bila mana sebab hukum itu berulang-ulang kali, maknanya sujud juga akan berulang-ulang kali, hukum pun akan berulang-ulang kali, macam itu. Ini pendapat daripada Al-Imam An-Nawawi dan beliau mengatakan ini adalah pendapat atau pandangan yang paling sahih. Wasani, adapun pendapat yang kedua, takfihis sajadatul ula anil jami', maka memadailah baginya sujud yang pertama untuk seluruh bacaan-bacaan yang lainnya, kata beliau. Ini pendapat yang kedua. Wa huwa qaulu Ibnu Suraij, dan ini merupakan pandangan daripada Ibnu Suraij dan juga mazhab Abi Hanifah radhiyallahu taala an. Wa qala ashabul uddah, adapun demikian juga ya pendapat daripada seorang ulama yang bernama Ibrahim bin Ali At-Tabari, pengarang daripada kitab yang bertajuk Al-Uddah daripada golongan mazhab Syafi'i. Wa alaihil fatwa, dan inilah apa dia yang dijadikan sebagai fatwa. Waqtarahu Syekh Nasrun Al-Maqdisi, dan pendapat ini atau pandangan ini juga dipilih oleh Syekh Al-Maqdisi Az-Zahidu min ashabina, ya, dari golongan mazhab Syafi'i. Ya, jadi dalam ulama Syafi'iyah pun berbeza pendapat antara ulama-ulama Syafi'iyah sendiri. Ya, dan itu biasalah, tak menjadi masalah pun. Watsalitsu, adapun yang ketiga, in talal faslu sajada wa illa fatakfihi as-sajadatul ula. Tapi kalau sekiranya antara bacaan yang pertama dan bacaan yang kedua ini ada batasan masa, maka cukuplah kata beliau dengan sujud yang pertama saja. Cukup dengan sujud yang pertama saja. Wa amma idza qarrara al-ayata al-wahidata fi sholati, dan adapun kalau sekiranya ada seseorang yang sedang salat membaca satu ayat sajadah berulang-ulang kali, fa in kana fi raka'atin fa huwa kal majlis. Kalau sekiranya dalam satu rakaat aja dia membaca berulang-ulang satu ayat sajadah itu, maka dia dikira macam orang yang membaca satu ayat sajadah dalam satu majlis. Ya. Fayakunu fihi as-salasatu aujuh, maka di situ ada pilihan seperti mana yang disebutkan tadi. Ya. Tetapi yang paling sahih kata Al-Imam Nawawi adalah sujud setiap satu bacaan. Dan ini payah juga lah kan, berat juga. Orang sedang sholat, dia baca wasjudu waqtarib misal kata 5 kali, maknanya kena 5 kali sujud lah kalau mengikut pendapat yang sahih.
Ya kan? Pendapat yang paling sahih. Wasjud waqtarib, turun sujud. Lepas itu naik pula nak sambung wasjud waqtarib, turun pula sujud yang kedua kali. Ya, sampai 5 kali misal. Dia kena buat tuh kalau nak ikut pandangan atau pendapat para ulama yang menurut Imam An-Nawawi itu yang paling sahih kan. Ya, tapi janganlah siksa diri. Ya. Apatah lagi ada sakit pinggang misal nak buat macam tu, nanti menyesal pula kan, mengeluh pula, berkeluh kesah pula, tak dapatlah pahala itu, tak dapatlah kebaikan kalau nak berkira pahala dan ya, ganjaran macam itu. Wa in kana fi raka'ataini fakal majlisaini fayu'idu sujuda bila khilaf. Nah, adapun kalau sekiranya dia membaca satu ayat itu tetapi di rakaat yang berbeza, maka hendaklah dia mengulang kembali sujud itu. Sebab rakaat dia berbeza kan. Kalau yang pertama tadi satu rakaat berulang-ulang kali membaca satu ayat, maka di situ ada pilihan. Kalau nak ikut pandangan yang paling sahih, maka setiap bacaan dia kena sujud. Kalau tak mengikut, maka cukup setakat pada bacaan yang pertama saja. Itu kan? Macam itu. Jadi ya ada pilihan lah. Itulah indahnya memahami berfikih atau memahami ilmu fikih. Jadi kita nanti bebaslah senang nak memilih mengikut keadaan kita. Dan seorang ulama, dia kena faham tuh perbezaan pendapat para ulama ketika mana dia nak bagi fatwa kepada masyarakat awam kan. Sebab masyarakat kita mempunyai hal keadaan yang berbeza-beza kan. Ya, bagi orang yang faham tentang perbezaan mazhab di kalangan para ulama, senang nanti dia nak memilihkan satu hukum fatwa yang sesuai dengan keadaan orang tersebut. Tapi kalau dia tak faham, tak pernah mengaji misal perbezaan pendapat para ulama, mungkin dia akan paksa seorang itu untuk melakukan suatu hukum ya, walaupun tak sesuai dengan keadaan dia, dan itu dikira sebagai suatu kejahilan dan dikira sebagai dosa lah. Dikira sebagai dosa. Memaksakan hukum ke atas seseorang yang tak sesuai, yang dia tak cukup syarat untuk melakukannya, untuk mengamalkannya. Ya, perlu kita belajar fiqhul muqaran, ya, perbandingan mazhab. Fikih perbandingan mazhab itu perlu kita baca. Ya, perlu kita paham, terutama para ustaz-ustaz lah kan, para tok guru, para dai, ya, para guru-guru agama dan lain sebagainya. Itu kena paham tuh. Ya, perbezaan fatwa para ulama, perbezaan mazhab lah. Agar dia senang nak bagi fatwa kepada orang yang meminta fatwa mengikut keadaan dia dan dia boleh mengamalkannya. Oke, masih ada masa lagi, dalam 10 menit lah kita baca satu pasal lagi yang pendek ni. Faslun idza qara'a as-sajdata wa huwa raqibun 'ala dabbatihi fi safari sajada bil iman. Ya, pasal yang menjelaskan bila mana seseorang membaca ayat sajadah dalam keadaan menunggang. Kalau zaman dahulu kan menunggang dabbah itu hewan tunggangan lah, sama ada kuda, onta ataupun keledai kan. Ya, dalam bermusafir, dalam perjalanan musafir lah macam itu, maka dia disunahkan untuk sujud dengan bil ima. Bil ima maknanya bagi isyarat je, sujud macam ni. Misal saya sedang naik onta lah atau naik motosikal lah kan, perjalanan jauh misal ke Melaka, misal ke Kedah misal kan, guna motor atau guna kereta lah, sedang memandu. Ya, zaman dahulu tak ada kereta dan tak ada motor lagi, memandu. Saya baca wasjud waqtarib, sunnah sujud tilawah kan. Saya sujud menggunakan isyarat bil ima, isyarat macam. Bila mana saya dalam keadaan berwudu lah, kalau dalam keadaan tak berwudu tak payah nak sujud lah. Ini bila mana saya dalam keadaan berwudu. Dan tidak disyaratkan untuk menghadap kiblat sebab dalam keadaan musafir. Tapi kalau boleh, misal dia perasan dia tahulah mana arah kiblat, sedang memandu, maka dia mengarah ke kiblat ya ketika mana dia sedang sujud walaupun sekejap. Misal kiblat ke sana lah kan, atau macam saya sedang memandu macam ni. Ya, wasjud waqtarib, saya bergeser kan boleh kan macam ni, bagi isyarat.
sebagai pengganti daripada sujud. Itu lagi sempurna. Kalau dia tahu arah kiblat yang sebenar. Kalau tak paham, dia tak tahu mengarah kemana pun tak ada masalah. Sebab dia dalam keadaan musafir. Hadza madhhabuna, dan ini merupakan pendapat daripada mazhab kita, mazhab Syafi'i. Wa madhhabu Malik wa Abi Hanifah wa Abi Yusuf wa Muhammad wa Ahmad wa Zufar wa Dawud wa ghairihim. Demikian juga ini merupakan pendapat Imam Malik, Imam Abu Hanifah, Imam Yusuf, Muhammad, Imam Ahmad, Imam Zufar, Imam Daud, ya, dan selainnya. Wa qala ba'du ashabi Abi Hanifah, ya, dan ada pendapat daripada atau pandangan daripada separuh pengikut mazhab Hanafi atau Abu Hanifah, la yasjud, tak payah nak sujud, kata beliau, kalau sedang dalam keadaan memandu atau menaiki kendaraan. Wassawabu madhabul jamahir, akan tetapi pendapat yang benar adalah pendapat jumhur para ulama, yaitu dia sunnah juga untuk sujud walaupun setakat menggunakan isyarat saja. Wa ammar raqibu fil hadari fala yajuzu ay yasjuda bil ima. Adapun seseorang yang membaca ayat sajadah dalam keadaan memandu atau menunggang, tapi dia dalam keadaan bukan bermusafir. Ya, kalau musafir itu kan marhalah dia kena marhalatain, kan dua marhalah baru seorang itu dipanggil musafir kan. Ini tak musafir pun setakat pergi nak beli barang misal. Kalau dari tempat saya ini ke Ekonsep itu agak-agak mungkin dalam 700 meter lah kan. Guna motor, saya baca surat As-Sajadah, ayat As-Sajadah macam itu kan. Maka saya tak cukup sujud tilawah itu setakat menggunakan isyarat, tak cukup. Kalau boleh berhenti sekejap, tapi tengok keadaan juga lah kan. Berhenti sekejap, lepas itu sujud tilawah. Tapi kalau sekiranya menimbulkan fitnah, misal nanti orang ramai tengok, abang tuh buat apa? Dia buat apa itu? Sujud syukur ke apa? Menimbulkan fitnah kan? Maka tak payahlah. Tak payah sujud, sebab dianya adalah sunnah kan. Ya, perkara-perkara yang sunnah itu bila mana kita nak melakukannya, mengamalkannya, kena tengok keadaan. Kalau sekiranya boleh menimbulkan fitnah, maka tak payah kita lakukan. Tapi kalau kita paksa diri kita juga nak buat itu dan menimbulkan fitnah, maka bukan pahala yang kita dapatkan, akan tetapi dosa. Wallahu a'lam bishawab. Berkenaan dengan tata cara sujud ini masih mungkin tak boleh kita baca hari ini, pada perjumpaan kali ini insyaallah, petang nantilah insyaallah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.